Isu 240 unit rumah generasi kedua Felda di Felda Sungai Koyan 1, 2 dan 3 yang telah siap 2 tahun lalu namun masih lagi belum mendapat sijil layak menduduki CCC. Perkara ini telah dimaklumkan kepada Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali minggu lalu dan pada had beliau turun padang untuk melihat sendiri masalah itu. Datuk Seri Azmin meminta pengurusan Felda menyelesaikan isu itu dalam tempoh singkat kerana ia lebih berupa masalah pentadbiran pemaju perumahan. Lebih kepada masalah pentadbiran, masalah subkontraktor dan mereka terpaksa memberhentikan dulu kontraktor utama sebelum meneruskan pengurusan dengan subkontraktor. Tapi saya tidak boleh menerima alasan ini semua. Yang penting bagi saya, keluarga-keluarga Felda mesti mendapat pembelaan yang adil dan saksama. Kementeriannya dan pengurusan Felda akan memantau perkembangan isu tersebut. Datuk Seri Azmin ditemui media selepas bertemu pemilik rumah generasi kedua Felda itu di Felda Sungai Koyan 2. Tidak mahu sekadar menabur janji politik, beliau berkata masalah pembentungan dan pemendapan tanah bagi beberapa kelompok projek yang sama di Felda Sungai Koyan 1 dan 2 juga akan diberi perhatian.